10.000 je. 10.000 pound. Let's go, ramai-ramai. Pak. Ramai-ramai turun. Pantai. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Kita tuang ini. Satu dah, dua dah pecah sama biru dah. Ada seorang lagi kat belakang. Kat belakang ni ada, kat belakang ni ada. Nak tu. Lagi seorang, ada lagi seorang. Allah Akbar dah. Dujet. Nikto seorang lagi. Dia main pusing-pusing belakang kau. Kejar. Dia pusing balik tu. Dia dekat. Okey, tolong. Okay, selamatkan Wazo dulu. Tak apa. Oh no, Wazo. Sorry. Tak apa. Aku mana dekat depan aku? Mana? Alright. You can't die yet. Enemy UAV overhead. Hey, kita. Thank you. Saya aja. Team wipe terus. Mana dia orang tak? Ada. Tempat ni merah dia. Allah, aku dah jumpa. Dia tembak dari mana weh? Tu dekat main station tu. Aku dah down 3 orang tu. Listen up, soldier. Winner, you return. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Dah. Ada armor box tu kat sana. Tapi ada orang tembak aku tadi ya. Betul. Dia daripada atas ni juga. Tapi aku tak nampak. Boleh. Orang boleh ambil ya? Boleh. Tengah perang ni. Wazo tak apa, aku tengok kat sini. Kau ada lalu sini. Ya, aku dia dah mati ya? Dah mati ya? Aku dapat belah ibu. Dia jangan ambil barang balik. Aduh. Eh, tak ni, dalam ni banyak ni, banyak-banyak. Ingat kan banyak barang banyak ni banyak, banyak-banyak barang. Banyak barang-barang kat sini. UAV? Beli UAV, beli Jojet. Ni, kat sini. Dia kat luar dah. Open here. Belakang kau ada. Ni, Jojet. Cancel that. We move to the safe zone. Dia betul-betul kat atas. Oh, jadi kita dah turun tu. Slow. Dia takkan turun, dia kat atas. Weh! I'm hit! Opposite. Gas is moving in. New safe zone located. Di atas aku tau. Dah. Atas tu mana kat tempat duduk tu. Cantik ah korang. Okey, seorang tu kat depan. Allah mak, dekat atas ada seorang lagi. Wah, sialah tempat dia. Position. Allah. Tak boleh. Dia satu team. Aduh. Dah boleh.
Diorang satu team. Aku punya waktu. Banyak kan game. Nombor 2, fuck. Kita bunuh ramai weh. Geng.